saya faham dia. Kan memberikan masa sedikit. Yo, Allah, macam mana ni organizer tuan rumah internet macam tak apa-apa? Hai, tak boleh lah ni. Ni sabotaj lah ni. Tahu lah tim Vietnam dah keluar kan. Mungkin momen-momen tak boleh lah macam ni kan. Tak boleh kan. Umun tu dah tremor dah tangan ni. Ketak-ketak lah tu. Ketak-ketak lagi kan. Boleh diri. Terima kasih Ashraf, 3 bintang. Asyik puas je. Aduh, asyik puas je Kif. Pasukan Indonesia. Tengok muka Zon Kif. Tahu aku. Muka Zon, muka Zon. Allah, Zon tengah petak tu. Tep tu petak lah Zon. Dia tengah main sambil video call Farah tu. Tapi kalau kita lihat dari wajah pasukan Malaysia pun, aku rasa tengah main sambil video call Farah lah. Kerisauan sedikit. Mun nak buat apa? Mun sebentar tadi. Opah hari lah. Sekarang ni kita melihat format. Tak semih dah ni. Bingung dah. Semih dah berangan lah tu. Harus berikan semangat kepada mereka. Kita cewek masih lor di situ. Ada kacau akan mati di situ guys. Tidak, cewek menggunakan crossbow of tank. Apa lelek ni anjing? Benda lah. Apa dia? Sial. Kif. Kif apa dia? Kif. Sial lah Kif. Aduh, tension lah aku macam ni. Aku nak sokong Malaysia lelek macam ni doh. Apa benda doh Kif? Vietnam. Kif, bapa lah. Apa benda ni Kif? Apa doh? Ini nak tengok apa doh Kif? Bandar. Eh, aku tak lag lah. Kau tak lag, kau tak lag. Kif, ada orang sabotaj kita tu, Kif. Tidak terkena kepada sasaran. Akan clearkan catapult minion. Okey. Apa lag-lag guys, kan? Tapi bandar aku okey.